Assalamualaikum, selamat pagi rakan-rakan The Graviolas Empire Channel. Pada pagi ini kita nak buat satu perkongsian lah berkenaan dengan review buah Dion Branda Bakar Brazil setelah 2 minggu lah. Sebelum tu saya mohon rakan-rakan memberi bantuan kepada saya untuk menekan button subscribe dan tombol loceng notifikasi untuk mengikuti lah perkembangan aktiviti-aktiviti yang saya lakukan di tapak projek Dion Branda. Okay, saya juga harap rakan-rakan berada dalam keadaan sihat sejahtera di samping keluarga tersayang dan dipermudahkan segala urusan. Okey. Ini buah Dion Branda Bakar Brazil yang saya buat kawin bunga sebelum ni. Buah dia panjang, dia bentuk sempurna lah, tak bengkok, tak melengkung lah macam ginjal. So ini shape dia ni yang kita nak lah untuk buah yang grade A lah, yang berkualiti. Dia panjang. So, kita tengok yang lain. Yang ni buah dia bulat lah, dia gemuk. Yang ni ada satu atas, ni pun buah dia cantik lah. Lepas saya buat kawin bunga, semua buah yang saya kawin bunga dia tak bengkok lah, tak melengkung. Dia semua jadi memanjang ke bawah. Bila memanjang ke bawah, ada automatik buah tu boleh besar lah. Tambah-tambah kalau bakar Brazil memang boleh pergi besar lagi lah. Sebab tu pentingnya kata pendebungaan lah, membantu kalau kita nak dapatkan buah yang shape yang cantik lah, yang panjang. So kalau kita tak buat, selalunya buah dia akan jadi bengkok lah. Kadang-kadang dia bila dia dah bengkok, dia bentuk macam ginjal tu, buah tu automatik dia terbantuk lah pertumbuhan dia. Dia tak boleh membesar lagi. Sebab tu kebanyakan bila buah tak kawin bunga, buah dia susah nak besar lah. Sebab orang kata bila dia dah bengkok tu, dia jadi bantut pertumbuhan dia. Memang buah tu nak besar memang susah lah. So seloknya kalau kita nak dapatkan shape yang buah memanjang, kadang-kadang tak semesti dia memanjang, kadang dia bentuk bulat lah, macam yang tadi saya tunjuk tadi. Tapi dia still boleh membesar lah. Sebab dia tak ada gangguan daripada kalau dia bengkok macam ni, nanti dia memang tak boleh membesar lah, dia akan bantut kat situ. Kalau macam ni, walaupun dia tak memanjang, tapi dia boleh besar lagi sebab dia ke bawah, dia tak membengkok. Ni kalau kita perasan, Brazil ni setiap spike ni dia ada, kata buah Brazil ni dia ada petak-petak lah. Itu kita nak dapatkan trademark lah untuk buah Brazil. Ini saya perasan setiap spike ni dia ada lingkaran petak lah, di setiap spike. Tengok yang buah ni, yang ni duri dia memang cantik lah, dia kasar sikit yang Brazil ni. Jadi saya rasa mungkin boleh pergi besar lagi lah buah ni, sebab dia kawin bunga, pendebungaan dia berlaku sempurna.
Ini ada keluar bunga lagi. Bunga Brazil memang tebal lah. Memang besar bunga dia. Yang ni memang ini pun sempurna jugalah. Dia punya bentuk buahnya. Saya ada buat penemungan juga. Buah semua memanjang. Sebenarnya buah memanjang ni memang automatik lah, dia boleh besar lagi. Kalau Bogor ni dia boleh besar dalam maksimum 6 kilo lah. Sebab ada member yang dah tanam lama, dia bercakap maksimum 6 kilo lah. Kalau Brazil ni memang boleh besar lagi lah. Boleh pergi ke, kalau pokok betul-betul matang, saya rasa boleh 11 kilo sebiji. 12 kilo lah, dalam 12 kilo macam tu sebiji. Sebab saya tengok pertumbuhan buah dia pun memang laju kalau kita buat penemungan bantu lah. Ini bunga, ini kelebihan dia melanda baka Brazil. Ini bunga dia jambak. Setiap bunga mesti ada sebelah je kelopak. Ini yang saya baru buat kawin bunga itu. Selalunya kalau macam ni, insyaAllah bila dia dah hitam tu, bawah dia tu ada patusan jadi tu tinggi lah. Macam ni. Ni jenis macam Brazil ni, saya rasa dia jenis buah jambak. Setiap bunga yang keluar tu mesti ada 2-3 kuntum lagi lah yang keluar. Okey, rekan-rekan. Jangan lupa like, share and comment. Kita tunggu next video. Assalamualaikum.